إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون أشهد أن لا أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون مسلمين لرحمة الله sekalian. Marilah kita bersama-sama meningkatkan ketakwaan kehadirat Allah dengan menunaikan segala perintahnya dan menjauhi larangannya. Semoga kita akan mendapat keredaan Allah di dunia dan akhirat. Khatib pada hari ini akan membicarakan khutbah bertajuk Zakat Satu Kewajipan. Hadirin yang dikasihi Allah sekalian, tahun 2020 ini COVID-19 menjadi ujian terberat buat kita. Menurut kajian berbagai pihak, ratusan ribu orang hilang pekerjaan, ribuan perniagaan terjejas dan menyebabkan jumlah pertambahan kemiskinan luar jangka. Lembaga Zakat Selangor sendiri menjangkakan berlaku peningkatan kemiskinan sebanyak 20% pada tahun ini. Semua ini menuntut kita untuk bertanya, apakah peranan yang patut kita sama-sama mainkan? Pihak kerajaan telah berusaha sedaya upaya untuk meminimumkan kesan pandemik ini. Begitu juga peranan Lembaga Zakat Selangor dan lain-lain institusi kebajikan. Sentiasa berusaha memastikan impaknya tidak menjerumus umat Islam ke dalam kancah kerosakan yang parah. Maka bagaimana pula dengan peranan kita? Sidang jemaah sekalian, pada tahun 18 Hijrah, ketika berdepan dengan tahun kemarau di Madinah, Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu telah meminta para gubernur di pelbagai wilayah seperti Yaman dan Syria untuk sama-sama meringankan beban penduduk di Madinah. Ini menjelaskan dalam Islam kita wajib mengamalkan sikap tolong-menolong apatah lagi ketika ada dalam kalangan kita yang amat memerlukan. Hadis daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Al-muslimu akhul muslimi la yadhlimuhu wa la yuslimuhu wa man kana fi hajati akhihi kana Allah fi hajatihi wa man farraja an muslimin kurbatan farraja Allah anhu kurbatan min kurubati yaumil qiyamah wa man satara musliman satarahu Allah yaumil qiyamah. Seorang Muslim adalah saudara terhadap Muslim. Dia tidak boleh menganiaya dan tidak akan dianiaya oleh orang lain. Sesiapa yang melaksanakan hajat saudaranya, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan melaksanakan hajatnya. Sesiapa yang melapangkan kesusahan seorang Muslim, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan melapangkan kesukarannya pada hari kiamat. Sesiapa yang menutup aib seorang Muslim, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan menutup aibnya pada hari kiamat. Inilah yang perlu kita lakukan dengan penuh kesedaran, iaitu menghulurkan tangan meringankan beban. Dalam Islam, zakat adalah saluran yang sangat tepat untuk memenuhi keperluan sesama umat. Ini kerana zakat memastikan hanya mereka yang benar-benar ditimpa kesusahan akan dibantu. Lembaga Zakat Selangor dalam hal ini bertindak proaktif mengesan kewujudan orang-orang miskin untuk membantu mereka dengan segera. Muslimin yang dirahmati Allah, sejak pandemik melanda, Lembaga Zakat Selangor telah menyalurkan bantuan zakat lebih daripada 232 juta kepada umat Islam yang terkesan, khususnya kepada lebih 60 ribu keluarga fakir miskin dan mualaf di negeri Selangor. Hakikatnya, ini adalah satu komitmen yang sangat besar dan berpanjangan sifatnya. Namun begitu, seiring dengan tempoh pandemik yang tidak berkesudahan, Lembaga Zakat Selangor mendapati bahawa keperluan zakat terus meningkat.
sedangkan dana zakat yang ada adalah terbatas. Lembaga zakat bimbang jika satu masa nanti dana zakat tidak lagi mampu menampung keperluan ini. Dalam pada itu, fenomena pandemik ini juga menjejaskan pelbagai sektor ekonomi. Selangor sebagai negeri termaju menerima kesan langsung yang sangat hebat. Ribuan pekerja diberhentikan, malah banyak perniagaan merundung. Kesannya kutipan zakat turut terganggu dan paling membimbangkan. Mereka yang terjejas ini boleh berubah statusnya menjadi orang miskin. Bayangkan, di saat kutipan zakat berisiko jatuh, jumlah kemiskinan pula bertambah. Pastinya senario ini sangat membimbangkan kita semua. Oleh itu, marilah kita sama-sama membantu menangani fenomena ini. Tunaikanlah zakat di Lembaga Zakat Selangor dan yakinlah bahawa setiap sen zakat yang kita berikan itu akan menjadi saksi di hari akhirat nanti. Hadis daripada Abu Malik radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Was-salatu nurun was-sadaqatu burhanun was-sabru diya'un wal-Qur'anu hujjatul lak." Solat itu cahaya, sedekah, zakat itu bukti, sabar itu sinaran cahaya, dan Al-Quran menjadi hujah kepada kamu. Hadirin sekalian, sesungguhnya dalam fenomena yang menguji keimanan ini, marilah kita sematkan dalam hati bahawa zakat yang kita tunaikan itu adalah satu benih kebaikan yang ganjarannya adalah amat besar. Seperti mana yang ditegaskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, "Innal ladzina amanu wa 'amilus shalihat wa aqamus salata wa atuuz zakata lahum ajruhum 'inda rabbihim wa la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun." Sesungguhnya orang-orang yang beriman dan beramal soleh dan mengerjakan solat serta memberikan zakat, mereka beroleh pahala di sisi Tuhan mereka dan tidak ada kebimbangan dari berlakunya sesuatu yang tidak baik terhadap mereka, dan mereka pula tidak akan berduka cita. Hadirin yang dikasihi Allah sekalian, data yang diberikan oleh pihak Lembaga Zakat setakat tahun 2019, jumlah yang tampil menunaikan zakat di Lembaga Zakat Selangor masih rendah. Daripada 3.9 juta penduduk Muslim di Selangor, hanya seramai 311,000 orang yang tampil berzakat. Jika diambil angka yang sederhana, iaitu anggaran 1.6 juta umat Islam Selangor yang layak dan berpotensi membayar zakat, tetap sahaja angka 311,000 itu masih di tahap amat sederhana. Pun begitu, kita bersyukur kerana Selangor tetap mencatat kutipan tertinggi di Malaysia, iaitu 855 juta. Malah Selangor turut menjadi negeri paling tinggi mengagihkan zakat, iaitu terdiri daripada hampir 60 ribu keluarga fakir, miskin dan mualaf, serta ratusan ribu asnaf lain. Malah secara keseluruhannya, 8 asnaf zakat telah menerima santunan lebih 868.2 juta di Selangor. Inilah bukti komitmen Lembaga Zakat dalam memastikan zakat dikutip dan diagih dengan berkesan. Para hadirin yang mulia, kesimpulan yang kita boleh perolehi daripada khutbah kali ini ialah, yang pertama, umat Islam wajib meyakini bahawa segala kewajipan dan perintah Allah yang dilakukan di dunia ini bakal mendapat ganjaran daripada Allah Subhanahu Wa Taala pada hari akhirat. Yang kedua, umat Islam wajib menunaikan zakat apabila cukup syarat-syaratnya. Yang ketiga, umat Islam hendaklah meyakini bahawa dengan membayar zakat akan mengundang pertolongan daripada Allah dalam kehidupan kita. Yang keempat, umat Islam di negeri Selangor hendaklah membayar zakat di Lembaga Zakat Selangor kerana telah terbukti amat komited dalam menyampaikan zakat kepada asnaf yang berhak. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Alladzina yunfiquna amwalahum billayli wan-nahari sirran wa 'alaniyatan. Falahum ajruhum 'inda rabbihim wa la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Orang-orang yang membelanjakan, yakni menzakatkan hartanya pada waktu malam dan siang dengan cara sulit atau terbuka, maka mereka beroleh pahala di sisi Tuhan mereka.
dan tidak ada kebimbangan dari berlakunya kejadian tidak baik terhadap mereka, serta mereka pula tidak akan berduka cita. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fi minal ayati wa dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawah innahu was sami'ul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله الذي جعلنا من المسلمين ورزقنا من الطيبات أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Hadirin yang berbahagia, marilah kita bersatu atas dasar akidah Islam yang pasti dan disimpul mati. Bersatu dalam apa jua situasi, bersatu teguh menghadapi persekitaran dan ancaman musuh yang terang dan terselindung. Bersatunya umat Islam adalah kekuatan paling dasar ke arah pembinaan khairah ummah, yakni umat yang terbaik. Umat Islam berhak untuk berbeza pendapat apalagi dalam soal urusan duniawi. Namun umat Islam hendaklah terus bersatu dalam fikrah dan kefahaman mengikut garis rentas kalimah La ilaha illallah, prinsip-prinsip penegasan Al-Quran dan Al-Hadis serta prinsip persaudaraan Islam yang kukuh. Dalam usaha kita memutuskan rantaian COVID-19 ini, setiap jemaah diminta supaya terus berdisiplin dan wajib mematuhi SOP yang telah ditetapkan oleh pihak JAIS. Khususnya mengambil wuduk terlebih dahulu sebelum datang ke masjid atau surau, membawa sejadah masing-masing, memakai pelitup muka ketika hadir di masjid dan surau, serta mengamalkan penjarakan fizikal. Bagi mereka yang tidak sihat adalah dilarang sama sekali untuk melaksanakan solat di masjid atau surau. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya minhum wal amwat إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم إنا نسألك ونتوسل إليك بنبيك الأمين ونسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العظمى أن تحفظ بعين عنايتك الربانية وبحفظ وقايتك الصمدانية جلالة ملكنا المعظم سلطان سلمان سلطان شرف الدين إدريس شاه الحج ابن المرحوم سلطان صلاح الدين عبد العزيز شاه الحج. اللهم أدم العون والهداية والتوفيق والصحة والسلامة من لولي عهد سلنغور تنكو أمير شاه ابن سلطان شرف الدين إدريس شاه الحج في أمن وصلاح وعافية بمنك وكرمك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أتي أمرهما مصلحين للموظفين والرعية والبلاد وبلغ مقاصدهما لطريق الهدى والرشاد. يا الله, Engkaulah Tuhan yang Maha Berkuasa. Kami bersyukur kehadiratmu yang telah mengurniakan kami rahmat dan keberkatan kepada negeri ini yang terus sejahtera dan maju serta rakyatnya bersatu padu di bawah naungan dan pimpinan Raja kami sebagai Ketua Agama Islam negeri ini. Ya Allah, lindungilah kami daripada bala bencana dan wabak penyakit serta COVID-19. Allahumma ya dafi'al bala' irfa'anna hadzal wabak wal bala' wal marad wasyada'id wal mihana wabilutfika ya latifu innaka ala kulli syai'in qadir wabil ijabati jadir. Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan
wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azim yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnahun. Teruskan saf. Samakan kami dengan barisan belakang untuk meneruskan saf. Allahu Akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فآتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Malik yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين. وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب ولكن الله يسلط رسله على من يشاء والله على كل شيء قدير. ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا في من هديت وعافنا في من عافيت وتولنا في من توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك شر ما قضيت. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم ارفع عنا الوباء والولاء والزنا والربا والبلاء والحمى والمهن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا أرحم الراحمين. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء. نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم لا تجعلنا فتنة للناس ولا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Hasbunallah wa ni'mal